Buat semak sen baru-baru ni atau dah lama dah? Lama, kalau minyak asma lama dah. Okey, dah lama. Okey, kegunaan untuk siapa eh? Untuk anak yang semua. Yang tu mana pun tak apa-apa, lepas 15 minit ke sebab dia tidur. Okey, dah boleh tidur dengan lena lah. Tak boleh makan. Okey, selain daripada untuk anak, ada guna untuk kegunaan lain ke? Untuk macam adik dia ni, suka melecek pen. Ruam-ruam lampin kan? Okey. Sebab saya sapu kat sini, dia ram-ram tu dia kering. Dia kering ya? Okay.